ibok utah na. Hmm. Masin. Masin. Ini na gano'n na. Belum. Habis. Isok ya. Ah. Isok ya. Dete lagi ya. Burung terbang itu, oh hirang itu, tuh tuh, malas gue ya. Surati tegel ya, eh apa, irik kamu tuh? Surati nyeri. Eh, pas gue lagi terbang. Putah ya saling angkatnya ya, dong. Hmm. Ibok putah no. Hmm. Masin. Masin. Ini nih gak. Thank you.